Lepak. Oh, okay, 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 okay. Terbalik tapi. Betul tapi. Baik. Habis macam mana? Belakang, belakang. Salela lela. Sama tak apa, titi tak apa, ci. Anjay. Jagi beli, jagi beli. Nah, jagi kita beli, eh. Jom pergi kedai. Eh, siapa call? Yo. Ui. Ah, ya? Ha? Okay. Andoi. Baru balik beli handphone ni. Ha. Ah, okay. Bye. Salela lela. Siap. Kau punya tu.